Pengeluaran khas kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang diumumkan Perdana Menteri semalam satu berita gembira kepada kebanyakan pencarum. Namun, pencarum yang terlibat perlu memanfaatkan kemudahan itu dengan berhemah untuk menyelesaikan tanggungjawab kewangan. Ikuti laporan disediakan wartawan Jasmaidi Madarof. Ada dalam kalangan keluarga Malaysia yang masih terkesan dari segi ekonomi, hilang pendapatan dan sedang membina semula kehidupan akibat pandemik sejak 2 tahun lalu. Lampu hijau telah diberikan kerajaan semalam dengan membenarkan pengeluaran caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebanyak RM10,000. Tiba masanya pencarum membuat pertimbangan yang wajar sama ada mengekalkan simpanan mereka atau simpanan hari tua ini benar-benar diperlukan ketika ini. Orang boleh keluarlah. Sekarang pun boleh kerja semua orang. Bukan duduk rumah. Kalau duduk rumah, tak payah keluar. Kalau duduk rumah, memang boleh keluarlah. Bagi yang memerlukan tu sangat-sangat baiklah. Lagi dengan kita pun dah dekat nak sambut raya. Orang pun dah lama terjejas. Dah 2 tahun kita terjejas kan. Yang mana ada bisnes kecicilan tu boleh mungkin boleh gunakan duit tu untuk apa cakap, naikkan semula bisnes orang. Okey, dari segi yang macam husband tak kerja ke wife tak kerja, kalau mereka rasa ada keperluan untuk keluarkan, rasa okey mereka boleh keluarkan, tapi janganlah just spend macam tu je kan. Budak pun nak sekolah semua, nak hari raya semua. So memang dia buat nak keluar untuk bulan 4 ni memang baguslah. Untuk yang siapa nak berniaga bulan puasa ni memang memerlukan duit kan. Kita pun PKP dah 2 tahun. Ekonomi pun turun naik, banyak yang terjejas lah.